우리 한국에게 아직 일어난 적도 없고, 일어나서도 안 되는 최악의 상황은 무엇일까요? 그건 아마도 한국은 월드컵에 진출을 못했는데, 일본이 월드컵에 진출하는 암울한 상황이겠죠. 이런 비슷한 상황과 경쟁 관계는 바로 말레이시아와 인도네시아 사이에도 대입됩니다. 역사적으로 오랜 경쟁을 벌인 이두 국가는 세계적으로도 손꼽히는 심각한 적대 관계로 유명한데, 서로가 서로를 적국으로 여기며 군비 경쟁을 치열하게 벌이는 것도 모자라 현재도 두 국가 사이에 스포츠 시합이 벌어질 때면 심심찮게 응원단들 사이에서 패싸움이 벌어지고는 하죠 피파랭킹을 따졌을 때는 말레이시아가 137위 인도네시아는 145위로 비슷한 실력을 보이고 있지만 인도네시아 축구팬들은 말레이시아의 축구팬들을 항상 이렇게 놀리며 비교 자체를 거부합니다 피파랭킹이 서로 비슷하더라도 우리 인도네시아는 월드컵에 한번 진출했던 국가였다. 단한 번도 월드컵에 나가보지 못한 말레이시아와는 비교 자체가 불가능하다. 라며 월드컵에 진출했던 인도네시아의 역사를 굉장히 자랑스럽게 생각하고 있던 상황이었죠. 그러나 말레이시아가 김판곤 감독을 영입한 뒤로 계속된 연전 연승도 모자라 조별내선 1위에 올라가며, 말레이시아의 월드컵 사상 첫 진출 희망이 그 어느 때보다 커진 시점에서, 이를 지켜보는 인도네시아의 심정은 그 어느 때보다 초조하고 불안한 상황입니다. 말레이시아에는 한국인 감독 김판곤이 있다면, 현재 인도네시아는 신태용 감독이 이끄는 상황인데, 두 국가 모두 한국인 감독 영입에 승부수를 걸었고, 두 나라 모두가 활약하면 정말 좋았겠지만, 아쉽게도 신태용 감독은 김판곤 감독에 비해 뚜렷한 성과를 못 보여주고 있는 게 사실입니다. 신태용 감독은 부임 후 28개 단이나 인도네시아의 피파랭킹을 상승시켰지만 인도네시아의 기대에 못 미치는 성적으로 여러 차례 경질설이 계속 대두되고는 했었습니다. 더욱이 이번 월드컵 예선 2라운드에서도 1무 1패라는 성적이 이어지자 계약기간 종료 날짜인 2023년 12월 31일에 결국 감독직을 내려놓는 게 기정사실이 되었죠. 이런 상황에서 인도네시아의 눈길은 자연스럽게 김판곤 감독을 향해 돌아갔습니다. 이미 성적으로 검증받은 김판곤 감독이기에 이보다 더 확실한 좋은 선택은 없으니까요. 특히 인도네시아가 엄청난 인상을 받았던 김판곤 매직이 통한 경기가 있는데, 우선 이 경기 내용을 보시고 김판곤의 말레이시아가 왜이리 대단한지 확인해 보죠. <목소리> satu permainan yang positif. Dapat kami nak Faisal Alim ada ruang di hadapannya. Jaya menggelincir, tolakkan pendek pada Wilkin percubaan. Ya, Faisal Alim tugas yang begitu baik untuk memotong ke dalam kaki kanannya. Walaupun Stuart Wilkin um, ada halangan di situ oleh pertahanan Solomon. Tapi jaga gol, Philip. Kali ini dari Solomon Island pula, Syihan keluar daripada posisinya pintu gol terbuka Solomon Island serangan pertama yang mereka lakukan dan terus mencetak jaringan kesilapan yang dilakukan oleh penjaga gol pada ketika tidak ada tekanan yang menyebabkan terganga di situ untuk disudahkan oleh Rafael Leai. Baik, keadaan. Bola Josue! rebatan baik. Berjaya sekali lagi diselamatkan oleh Philip Mangko. Oh, what a shot, what a save. Pada minit yang ke-24 permainan ini. Tak perlu lihat pada hantaran daripada Kobe Ong. Sangat-sangat sempur. Okay, masih lagi di separuh masa yang pertama. First touch yang dilakukan. Kobe Ong melakukan tandukan. Terlepas bola Josue dengan kaki kanannya. Wow sekali lagi diselamatkan oleh pertahanan Solomon Island. Kalau tanpa kuisan tersebut, saya rasa gol. Jamir, oh antaran Antara ini, Matt Davis tolakkan ke tengah. Peluang, Paula Josue menyambutkan kedudukan. Tiga game, tiga penampilan dan ini mencuba beberapa kali. Dan akhirnya percaya juga dia untuk menewaskan Philip Mango menyamakan kedudukan untuk Malaysia. Ini gol pertamanya bersama-sama dengan pasukan Malaysia. Dia telah berjaya untuk melakukan percubaan dengan kaki kanan, kaki kiri dan yang terbaru menerusi kepala. Arif Aiman cantik masuk dalam kawasan penalti. Pengadil memberikan sepakan penalti. Terus dipegang bola ini. Ah, bincanglah dengan kapten. Bincang elok-elok siapa yang nak peluang ini untuk mendapatkan jaringan tambahan. Kapten memberikan peluang kepada pemain muda JDT ini untuk mendapatkan jaringan pertamanya di peringkat antarabangsa. Dalam 16 penampilan tenang. Arif Aiman meletakkan Malaysia di depan pada penghujung separuh masa yang pertama. Penalti yang begitu berkualiti yang memang sukar untuk diselamatkan oleh penjaga gol termasuklah Philip Mangko. Faisal Halim, larian sudah dilakukan oleh Paulo Jose. Tolakkan kepada Arif Aiman. Cantik gerakannya membuat satu percubaan kaki kiri. Ditepis di situ oleh Mango. Kebiasaannya lah itu yang kerap dilakukan oleh Arif Aiman sepanjang musim ini. Ya, uh, kerana dia yakin dengan kedua-dua kakinya sama ada kanan ataupun kiri. Kini dia memotong ke kirinya. Tapi terlalu tepat kepada kedudukan Philip Manggol. Asal Halim, pendek untuk Wilkin. Dia mencari ruang untuk dirinya. Melepaskan rebatan. Baik. Not bad. Cubaan dari Stuart Wilkin. Yang kerap dia lakukan dalam kejalanan AFF apabila pemain nombor 16 Tahiowa dia terlalu pantas dan tak sempat nak berhenti untuk menghentikan larian kiri untuk gol Solomon Island Sapawi Rashid. ruang untuk Sapawi cantik one goal dia menampan bola itu bola itu tak jejak tanah masa lagi di udara melepaskan dengan percubaan kaki kiri Kembalinya beliau ke bumi kelahirannya dengan jaringan yang cantik. Nah, dua sentuhan sebelum dia melepaskan volley yang begitu cantik. Sentuhan pertama, sentuhan kedua cukup. Shamir Davis ke tengah kawasan kepada Litak. Gol yang keempat. Setting baik. Litak juga kembali ke kuala Tergadu dengan menghasilkan jaringan sebagai hadiah kepada para penonton yang datang ke sini Sultan Bizat dan Alabidin. Terima kasih, Boh. Umari pun dapat empat gol malam ini. Hai, guys. Jumpa lagi 20 Jun nanti. Kelanggang yang sama untuk pertemuan dengan Papua Negeri. Malaysia 4, Salman Island. 이처럼 죽쓰고 있는 인도네시아에 비해 말레이시아는 완전히 달라진 기량을 보여주자 인도네시아 총리는 말레이시아만 월드컵에 나가는 상황만큼은 반드시 막아야 한다며 신태용 감독과의 계약이 종료되면 김판곤 영입에 사활을 걸라는 지시를 했다고 합니다. 더욱이 인도네시아 축협 회장을 직접 불러 김판곤 감독 영입에 실패를 할시 축협 조직의 대대적인 변화와 인사 교체를 예고하며 인도네시아 축협 회장을 압박했다고 하는데. 그야말로 인도네시아 축구 협회에는 엄청난 비상 상황이 걸린 것이죠. 더 나아가 인도네시아 총리는 한국의 무기 수입을 많이 해오던 만큼 비록 여러 미납금 문제가 존재하지만 한국에 대해 로비력을 발휘할 수 있다며 김판곤 영입에 필요한 모든 로비 창구를 동원하라는 별도의 지시까지 추가했다고 합니다. 이처럼 김판곤 매직에 많은 동남아 국가들이 엄청난 인상을 받은 것 같습니다. 신태용 매직이 통하지 않은 건 아쉽지만 계속해서 한국 감독들의 매직이 이어지길 바라며 수고해주신 김판곤 감독에게 감사하다는 말을 끝으로 오늘의 영상을 마치겠습니다.